Saya rasa Datuk Seri Zahid antara orang yang paling advance dalam merejuvenasi UMNO. Kita lihat orang-orang yang tak sepatutnya diberi peluang. Kalau zaman Datuk Najib ni muka Hisham Jalil ni tak peluang lah nak jadi calon wakil rakyat. Tapi zaman Datuk Zahid ni, kita lihat dia meletakkan ramai orang muda, lebih 86% muka baru dalam pilihan raya umum yang lepas. Begitu juga pilihan raya di negeri Melaka, begitu juga pilihan raya di negeri Johor. Diletakkan betul-betul professionals, lawyers, doctors, mereka-mereka yang masih muda, bawah 40. Ramai yang diberi peluang untuk mewarisi kepimpinan parti. Tetapi, ialah nak buat macam mana, fitnah ke atas parti kita ni terlalu dahsyat. Sehingga menyebabkan orang percaya bahawa undi BN dapat DAP. Saya dah cakap, jangan berbolak-balik. Jangan ragu-ragu. Berikan sokongan padu kepada Barisan Nasional. Tapi ada yang degil, masih percaya dengan dakyah-dakyah PAS, dakyah-dakyah Bersatu Perikatan Nasional ni. Maka akhirnya, bila tak undi BN, betul-betul dapat DAP. Dan sekarang dia orang bising pula. Dia bising pula bila kita kerjasama dengan DAP. Padahal mereka lah punca. Sama jugalah dengan Hisham Jalil ni. Kalau dia buat kerja betul, saya masih ingat lagi. Saya turun untuk kempen untuk dia di Shah Alam. Dia tak turun pun. Aku turun seorang-seorang. Kita hadir bagi sokongan padu pada dia pun, dia tak turun. Kemudian orang bagi dana. Dana tu tak diagihkan ke bawah. Panjang cerita lagi. So, sendiri sendiri. Jadi jangan salahkan orang. Semua benda salah pemimpin. Kita masuk pilihan raya sebagai satu pasukan. So we should take collective responsibility. Kita masuk secara bersama. Kalau menang, ianya kejayaan bersama. Tapi kalau kalah, dah kalah semua presiden punya salah. Betul tak? Presiden bukan calon Perdana Menteri pada ketika itu. Dan walaupun parti kita pada ketika itu, Perdana Menteri datang dari parti kita. Tetapi Presiden UMNO bukan poster boy dan bukan Perdana Menteri yang sedia ada. Jadi nak salahkan dia, tak boleh. Dan dia dah cakap dah, bubar parlimen selepas pilihan raya di Melaka. Dia dah suruh bubar parlimen selepas pilihan raya di Johor. Tapi Perdana Menteri ketika itu tidak mahu. Dia kalau boleh nak drag sehingga tahun 2023 bulan Mei baru dia nak bubar parlimen. Itu yang kita mengkarap akhirnya, tertiarap. So, cukup-cukuplah meletakkan kesalahan kepada orang lain.